pagi ini kami berada di Taman Melo 15 Ampang Jaya untuk satu majlis pecat tanah bagi dua projek yang akan dijalankan serentak, iaitu satu gelanggang futsal yang telah lama ditunggukan oleh penduduk di kawasan ini, dan juga satu projek sistem perparitan di kawasan Padang bersebelahan ini. Jadi kedua-dua projek ini merupakan inisiatif daripada Kerajaan Negeri Selangor melalui program penyanyian. Jadi dengan jumlah peruntukan sebanyak RM250,000. Ya. Untuk meluas semua, sebanyak 13 projek penyanyian telah dilaksanakan di Dun Teratai dengan jumlah peruntukan sebanyak RM650,000. Jadi kemudahan ini adalah untuk penduduk di kawasan ini. Saya juga dimaklumkan oleh Ahli Majlis kawasan ini, Muhammad Samad, bahawa dah lama penduduk di kawasan ini menunggu sebuah gelanggang futsal dibina di kawasan ini. Dan sekarang akhirnya impian mereka telah direalisasikan melalui projek penyanyian.